Hari ini karena politik, tuan-tuan, perbedaan pandangan dalam politik akhirnya menghalalkan fitnah sesama umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi tengok, Nabi bahagia ke dengan kita hari ini, tuan-tuan? Yang kita duduk tu, laukana bainanal habib, kita duduk nasyik lagu tu tu. Andainya Rasulullah bersama dengan kita, ya Allah, seronoknya Rasulullah bersama dengan kita. Betul tak, Pak Long? Saya nak tanya tuan-tuan, seandainya malam ni baginda sallallahu alaihi wasallam duduk dengan kita, kita seronok tak? Seronok ke tak? Kalau hari ini tuan-tuan, Nabi duduk dengan kita, seronok ke tak? Seronok, ustaz. Persoalan yang kedua saya nak tanya, kalau Nabi duduk dengan kita hari ini, Nabi seronok tak tengok perangai umat dia ni? Nabi tengok perangai umat dia di Malaysia ni, kerana fitnah, kerana politik, fitnah yang haram jadi halal, Nabi seronok ke tak? Kita tahu al-fitnah itu asyaddu minal qatl. Semua tahu. Tetapi karena kita berbeza pandangan politik, fitnah yang haram dihalalkan. Kita boleh berbeza pandangan dengan orang, tuan-tuan. Apa sekalipun, mana kita nak boleh bagi orang sama pandangan dengan kita? Tuan-tuan tak setuju dengan saya, itu lumrah. Ni malam ni, berapa hati orang yang duk ada malam ni, tuan-tuan ni? Hei, ramai tu. Maklum pun ramai. Dalam gelap pun duduk. Ni hujan, tuan-tuan. Kalau tak hujan lagi ramai, ni hujan pun saya tengok dekat 40 ribu ada malam ni. Malam ni kalau tuan-tuan ada benda yang tuan-tuan tak setuju dengan saya, itulah lumrah kehidupan. Mana boleh saya ceramah daripada 7.45 tadi, 7.50 tadi, sampai sekarang dah dekat sejam, semua benda tuan-tuan setuju dengan saya. Itu mustahil. Kita berbeza pandangan, itu biasa. Kalau kita tak setuju, contoh, kalau tuan-tuan tak setuju dengan saya, tuan-tuan bagi teguran, tuan-tuan kritik saya, kritik yang membawa untuk membina dan kebaikan. Itu Islam aja. Islam kata nasihat. Bagi peringatan. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, dan berilah peringatan, sesungguhnya dengan memberikan peringatan itu ada manfaat untuk orang-orang beriman. Tak betul nasihat, tak betul tegur. Islam tak pernah kata tak betul fitnah. Hari ini kerana politik, tuan-tuan, umat Islam dah jadikan fitnah itu benda biasa. Sebab tu saya nasihat kepada orang Islam, khususnya di Malaysia, silalah berpolitik dengan cara yang sihat. Ini negara demokrasi, tuan-tuan. Bila sebut kata negara demokrasi, dia macam-macam parti politik ada. Silakan. Tuan-tuan nak masuk mana-mana parti politik, silakan. Yang baik tuan-tuan sokong, yang tak baik tuan-tuan kena tegur. Jangan yang baik tuan-tuan sokong, ataupun yang tak baik tuan-tuan fitnah. Yang lagi teruk, yang baik tak sokong, yang tak baik fitnah. Jangan. Islam kata yang baik kita kena sokong. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Yang tak baik jangan sokong, bahkan wajib ditegur. Saya takut tuan-tuan, hari ini saya baca dalam Facebook tuan-tuan, ya Allah, yang mana betul yang mana tak betul. Tuan-tuan perasan tak benda tu? Sampai kita tak tahu yang mana betul, yang mana tak betul. Nipisnya garisan di antara yang fitnah dan yang hak.
yang batil dan yang hak. Nipisnya garisan pemisah. Doa banyak-banyak, mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita daripada golongan-golongan yang termakan dengan fitnah ini, dan selamatkan negara dan umat ini daripada terus menjadi golongan yang memakan fitnah pada zaman sekarang. Amin. Ya Rabbal Alamin.